Dia dah jadi macam apa eh Kita boleh sebut komunis lah kan? Boleh tak? saya sebut komunis Boleh lah komunis Sebab dia dah tak ada nilai dekat kemanusiaan Dia lebih kepada nilai dekat nak kawal tanah tu Dia nak retar di dalam tanah tu dia tak, dia tak nampak manusia dah Dia tak nampak usaha Yang dia nampak Geng-geng pemberontak ni Boleh bagi uh, kesan kepada mereka Kalau kata mereka ni jadi kuat jadi perlulah dijalankan satu aktiviti. Kita boleh sebut genosida berlaku di situ. Kan? Sebab kalau duk beranak-beranak lagi esok jadi jadi ni gap kan pertukunan pemberontak tu jadi jadi kuat dia bunuh jelah semua. Bunuh jelah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد نبيه ورسوله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم semua سلامة pagi Oh tak boleh Oh, faham? Tidak apa-apa? Okey, uh, selamat pagi. Hari ini 20 uh, November 2025. Saya ada di sini. Saya ada di sini. Ini, Pak Kecik ni Hari ini kita... Apa ni? Kita ambil tahu kita kata. Kita ambil tahu sikit lah tentang Sudan apa yang berlaku di Sudan. Sudan. Mana Sudan? Di depan saya ni saya dah letak um, a map a uh, map Google map Sudan, wilayah Sudan. Nampak? dia tulis Sudan kat sini ah. Ha dia tulis Sudan. Okey. Ini wilayah dah. Wilayah dia ni nampak ni. Ah uh, wilayah dia lah ni kawasan ni nampak. Okey. Okey. Sekarang ni kecoh. Uh, berbunuhan uh, Di Dalam kawasan Sudan uh, Dan kematian dia uh, Telah uh, uh, kata apa? Meningkat lah. Naik ke ratusan ribu lah. Ratusan ribu guys Bukan puluh ribu guys Ratusan ribu Kalau sebelum ini kita kecoh dengan Palestin. Uh, Palestine kita kecoh dengan apa yang berlaku di Gaza. Bagaimana pula dengan uh, di Sudan? Di mana angka korban juga juga meningkat. Yang hari tu dia orang buat apa ni? Dia orang buat video dia kata satu hari 2000 orang mati satu hari ya, 2000 ya, satu hari. Di mana kuantiti tu sangatlah besar. Sangatlah mengejutkan. Jadi bila kita dengar cerita bom-bom di Gaza, kita boleh dengar dalam ratusan yang mati. ratusan. Tapi dia orang cerita tentang ribu. Sedangkan, apa yang berlaku di Gaza dan melibatkan bom-bom yang besar. Roket-roket, gerbam, gerbom, runtuh bangunan ini, runtuh bangunan ini. Tapi di Sudan, tidak ada roket. Bagaimana kematian boleh jadi begitu tinggi? Melebihi Jumlah kematian yang berlaku di Gaza, jeng jeng, ah ha, itu persoalannya. Eh? Jadi apa sebenarnya yang berlaku dekat Sudan ni sampai boleh berlaku kematian yang tinggi macam ni? Jadi macam manakah uh, uh, korban itu berlaku uh, yang menyebabkan dia boleh begitu laju? Jadi korban yang begitu laju adalah berlaku dengan cara peperangan fizik. Berhadapan Yang Ada beberapa kelompok Yang ada senjata Ada beberapa kelompok Yang kurang senjata Yang mana lemah Akan duduk bawah Yang Kuat Akan Dapat ni lah Orang cakap apa Dominan lah untuk Kekuatan Serangan tu Lebih kuat lah Orang cakap apa Dia punya dia kekuatan dia untuk kawal wilayah tu lebih kuat lebih tinggi jadi ah uh, kat sudan ni tak ada tentera ke ada kat sudan ada tentera tentera macam macam kita dekat malaysia uh, tentera ada depa tentera depa depa panggil SAF SAF kita pakai short form sajalah Sementara di kawasan uh, yang kecoh-kecoh tu kita tengok Uh, dalam berita ditulis lain. Eh, yang ditulis hari itu RSF. Apa berada ni cerita SAF ni? Apa kena-mengena? Cakap, haa. Okey. Okey. SAF. Simpan. Tentera Pusat. Tentera Pusat Tentera Kerajaan. SAF. RSF? Tentera mana? Tentera Pusat ke? Haa. Okey. Dulunya, dia orang ni adalah tentera pusat maksudnya uh, pusat bagi pengiktirafan lah, kepada tentera-tentera ini. Apabila? Apabila apa tahu? Uh, uh, untuk berlawan dengan kumpulan pemberontak di Barat Sudan. Ah, tadi bila kita sebut Barat Sudan baru kita pergi kat Map. Okey, jom kita pergi kat Sudan. Ah, uh, kita dah sampai dah ke Sudan. Jadi tengok eh wilayah Sudan ni besar ni eh. Sama besar dengan Mesir, Mesir di atas ni. silap Mesir ni jatuh kecil sikit. Dan di sebelah ay adalah Saudi Arabia. Mekah Madinah ada di sebelah sini. Lintas Laut Merah saja sudah sampai. Dan uh, sudah ni besarlah. Jadi tak peliklah bila kita kata kematian tu sampai 2000 dia tak pelik. Sebab <coughs> dia melibatkan uh, skala yang besar. Skala yang besar, kematian yang banyak. Jadi yang di menjadi konflik ha, di dalam negara Sudan ni di mana? Okay. Negara Sudan eh. Darfur. Darfur. Ya, saya kena taip Darfur. Oh, sudah sampai. Mana? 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 Allah, dia tak naik. ni. Oh, saya malah nak tunjuk tau. Awak hantar point kat sini. Point lah. Ah, sini ha. Aduh, hai. Okey. Ni kawasan uh, Darfur. Darfur ni dalam kawasan Sudan. Saya zoom out balik. Jadi dia duduk di bahagian barat Sudan. Timur sebelah sini. Timur sini. Barat sini. Apa yang ada di Dafur ni? RSF duduk kat mana? RSF duduk kat sini ya? Duduk kat area Dafur ni. Buat dia buat apa kat sini? Okey. Hai. Di Dafur ni uh, dulu ada kumpulan uh, pemberontak. Pemberontak ni kita katakan uh, apa yang dia orang tuntut adalah uh, uh, kemajuan kawasan. Maksudnya dia orang rasa dipinggirkan oleh kerajaan pusat kerana pembangunan yang yang tidak aktif, yang kecil, yang tak maksudnya hidup hidup dengan teruk sekali lah. Tak ada apa-apa tamadun yang kita rasa macam uh, pembangunan lah rumah ke jalan raya ke apa tak ada di kawasan sini. Jadi bangkitlah kumpulan apa ni pemberontak ni. Ah, apa nama dia tu? Oh, tak ingat lah. Adalah beberapa lah. Beberapa. Jadi Uh, kumpulan ini awalnya kerajaan pusat SAF jadi <coughs> dia orang uh, macam mengiktiraf satu badan ketenteraan juga RSF di mana RSF ini dia di, di orang kata apa etnik dia orang berbeza ha ah. Kita tak boleh ambil dalam dalam Kita ambil ringan-ringan saja Hujung-hujung kita ambil RSF ni Dia keturunan Arab Keturunan Arab Arab Sudan Di mana yang pemberontak tadi Adalah etnik Tempatan Kulit mereka pun tak sama Yang anak Arab Sudan ni Dia coklat sikit Hidung mancung Ah Yang uh, Etnik Tempatan Sudan di kawasan barat ni Kulit gelap lah Yang rambut rinting semua tu buat afro semua tu Ha, jadi, diorang ni lah yang daripada dulu. Okey ada, Alhamdulillah. <laughs> Terima kasih yang komen ada so, Saya tak nampak lah kan kat sini. Saya sedang nak, nak check audio balik. Check. Kat mana tadi Ya? Allah Akbar. Hilang habis cerita saya tadi. Mana pergi? Um, kat mana tadi ya? Ah, etnik. Dia orang berbeza. RSF ni. RSF ni Arab Sudan. Di mana yang tepatan tu pemberontak eh. Dia kata tu, pemberontak tu. jadi pemberontak ni memang tentang kerajaan lah. Kerajaan di mana? Kerajaan ada di Khartoum. Amboi. Oh, ni oh, macam. Oh dia tak fokus. Ni Khartoum ni. Nampak Khartoum. Kerajaan SAF berpusat di sini. SAF. ah ha. Dia punya tentera lah. Tentera macam kita lah. ATM semua kan. Eh. jadi. Dia orang macam. Iktiraf lah kumpulan RSF ni untuk kawal di kawasan barat. Besarlah jauh lah. Apa tengok eh sini pergi sini bukan je dekat ni. Dia pun duduk sini kawasan sungai ni kan. Eh, sungai sungai ni lah. Kan. Kawasan sini. Ha, jadi RSF ni kawal kawasan situ. Jadi um, berapa lama dah depa perang? Saya tak ingat dah RSF ni perang uh, dengan pemberontak ni berapa lama. Dan uh, uh ada siri peperangan dengan tentera pusat sendiri dia maksudnya maksudnya bila dia orang dah kuat di kawasan Darfur tu, dia orang rasa dia orang boleh kawal wilayah itu Darfur. Dan kenapa RSF ni nak kawal kawasan Darfur? Okey, di Darfur ada emas. Ha? ada emas. Uh, lombong emas lah. Lombong emas yang sangat-sangat banyak. Jadi bila kata emas ni sumber lah yang menjadi harta di dalam bumi di jadi satu kegilaan kepada para manusia okey jadi apabila dia membentuk satu harta dia akan membentuk uh, kepada kuasa harta kuasa dia tak terpinggir tu dekat tu jadi RSF ni sampai dah berperang dengan tentera pusat SAF di mana tentera tentera negara Sudan tu sendiri amboi besarnya kepala Hebatnya. Kenapa sampai macam tu? Ha, jadi, dia orang cuba nak monopoli lah kawasan situ. Dan dia orang ada, uh, kita kata, dia orang ada support daripada kerajaan UAE. Ha, daripada kelengkapan senjata untuk geng RSF ni. Dan dia orang pun ada perang siri peperangan dengan S, Tentera kerajaan dan dia orang merampas senjata-senjata kerajaan tu makna kata senjata dia orang ni agak maju maksudnya bila nak bertempur dengan SAF, SAF tu boleh tahan boleh tahan sama kuat ha, sama kuat dengan teknologi dia depa ada pakai depa perang ni jenis naik trak kan naik-naik 4x4 tu ada machine gun atas atas-atas 4x4 tu boleh bergerak dengan laju di padang pasir patu boleh Tembaklah. Jet-jet rendah ke helikopter. Boleh tembak. Mereka ada kekuatan tu. Mereka ada drone. Maju tak? Maju lah. Jadi mereka nak monopoli. Uh, kawasan. Wilayah itulah. Untuk. Maksud uh, kata apa. Uh, jadi. Dia dah jadi macam apa. Eh? Kita boleh sebut komunis lah. Kan? Boleh tak saya sebut komunis? Boleh lah komunis. Sebab dia dah tak ada nilai dekat. Kemanusiaan. Dia lebih kepada. Nilai dekat nak kawal tanah tu dia nak reta di dalam tanah tu. Dia, tak, dia tak nampak manusia dah. Dia tak nampak usaha. Yang dia nampak, geng-geng pemberontak ni boleh bagi uh, kesan kepada mereka kalau kata mereka ni jadi kuat. Jadi perlulah dijalankan satu aktiviti. Kita boleh sebut genosida berlaku di situ. Kan? Sebab kalau duk beranak-beranak lagi besok jadi jadi ni kan keturunan pemberontak tu jadi jadi kuat jadi bunuh dia bunuh jelah semua. Bunuh jelah. Mana ada lelaki ke perempuan ke budak ke besar ke bunuh semua senang. Ah uh, tu tak ada kemanusiaanlah RSF. Jadi macam mana di pusat pula? Pusat memandang keadaan ni. Jadi pusat ni rasa macam uh, kita kena buat sesuatu, kita kena perang dengan depa. Tapi yang menjadi ah uh, kesal kepada kerajaan pusat ni sebab ada bantuan negara luar. Bantuan negara luar untuk uh, apa, support kekuatan RSF tu. Jadi yang pelik yang sekarang, kenapa negara luar tu sibuk sangat nak support RSF ni? Apa? Ada kepentingan apa kat situ? Ah, ji Ah, -jeng. Ha, ini baru kita masuk dekat geopolitik. Ah, ha, kita nak masuk dekat geografi. Di mana kawasan Sudan ini, dia tepi laut merah tepi laut merah dan dia kaya dengan emas dia kaya dengan minyak dia betul lah di mesir bodoh ni mesir mesir ni dia orang ni sumber sungai nil ah sudan nampak ni Sudah ni ni laluan sungai sumber sungai ni jadi masing-masing negara yang cuba ambil bahagianlah dan ah, dia orang terjumpa senjata yang digunakan oleh RSF ah, dibuat daripada China Adakah China terlibat dengan kumpulan RSF <laughs> Jadi diorang tengok-tengok balik Rupanya uh, di, uh, Antara orang ketiga lah Maksudnya senjata tu daripada UAE UAE yang beli kat China Yang supply dekat RSF Jadi benda yang Kita nampak macam gambaran UAE tu Agak sedikit uh, sengit di situ eh. Jadi ini kepentingan uh, Inilah kepentingan uh, geopolitik lah kan Kaya sumber minyak Kira kalau kata mana-mana negara yang dapat menguasai Sudan, jadi dia orang akan dapat kekayaan hasil tanah yang barulah Jadi tengoklah siapa yang paling kuat. Dan siapa yang menang akhirnya. Kita tak tahu. Tapi sekarang ni duk korek dah mah. Duk korek mah, duk supply bagi dekat mana mah ni ha. Mah ni bagi kat UAE ya kan. Depa pun orang Arab, Arab Sudan kan. Takkan nak bagi kat China pula kan. Kan pelik tu. Hmm. Ya, adalah dia orang punya sistem perdagangan dia dia ada sistem barter mungkin ha dia trade lah mai tu dengan apa-apa untuk menjadi uh, kuasa di dalam satu tempat di mana di sini saya ingin uh, beri penekanan apabila sebuah sebuah tanah wilayah itu dikuasai oleh para pejuang yang kuat maka para pejuang ini mendapat satu kuasa wilayah yang kerajaan sendiri tidak mampu untuk mengawalnya maksudnya macam mana kita nak kawal harimau. Kucing nak kawal harimau boleh tak? Itu perumpamaan dia. Kucing tak boleh kawal harimau. Tapi kucing kita boleh belah di rumah. Bagi dia makan. Kan? Belai-belai dia macam tu. Jadi harimau, dia berkuasa. Ikut suka dia. Dia dah besar kepala. Dia dah tak heran. Ha, jadi macam dia pun boleh menganjing lah kan. Dia boleh menganjing. Dia boleh bunuh sana sini tanpa rasa takut tak berasa segan. Ha. Jadi, uh, konflik di Sudan ni dia sangat konf dia konflik di Sudan sangat konflik. Ui. Complicated. Ah, ha. konflik di Sudan ni dia sangat complicated eh. Sangat complicated. Uh, ada orang nak sebut ini soal keagamaan pun boleh, kemanusiaan pun boleh, sudut geopolitik pun boleh. Ha. Semua main peranan, semua main peranan. Jadi bila kita orang awam, kita tengok Uh, dibunuh ada tu orang-orang orang Islam kata kan. Jadi kita nampak macam oh dia orang ni bunuh orang Islam. Uh, kita nampak begitu. Tapi sebenarnya ada cerita di sebalik itu, cerita yang lebih besar. Di mana kerangka-kerangka uh, persatuan kuasa ni dia dia untuk apa? Uh, apa tujuan amat lama dia? Uh, okey. Di mana kerajaan Sudan sendiri tak boleh nak kongke, tak boleh nak kawal RSF. Maksudnya ada besar kepala. Jadi dengan uh, peperangan yang berlaku uh, dengan tempoh yang panjang ni weh lama 2018 2018 2018 sampai sekarang weh lama sebelum tu lagi perjuang pemberontak dah ada dah jadi dah tak puas hatilah daripada tanah hujung dengan pada tempat pusat kita boleh contoh begitu sebab tak ada pembangunan macam di Sarawak ni kan, di kawasan pedalaman tidak puas hati pembangunan uh, yang nak berada di pedalaman di mana Dilihat sebagai seolah-olah kerajaan pusat tidak ambil peduli di luar kawasan. Kita boleh ambil di Terengganu, kerajaan pusat tidak beri mata-mata kepada Terengganu pembangunan, menyebabkan Dewan ini kelihatan seluh Terengganu Kelantan. Dan kita boleh ambil contoh pemahaman begitulah di Sudan. Bagaimana terbentuknya pemberontak ni di kawasan wilayah Sudan ni? Jadi Uh, teruk lah, jadi teruklah kita dengar berita yang sangat-sangat Apa ni skala yang besar kita jadi terkejut kita dengar bom-bom di Gaza tu nampak satu eh dua ratu tiba-tiba dia tengok ha? hari ni mati dua ribu skala dia besar pasal apa? sebab Sudan ni bukan saiz Gaza bukan saiz Gaza bukan saiz apa ni Palestin the size dia sangat besar kita boleh ambil Sudan ni sepenuh Sudan ni lebih kurang macam seluruh Malaysia boleh lah ambil, saya akan lah uh, campur Sabah Sarawak, campur dengan uh, Semenanjung. InsyaAllah sama. Ataupun satu Semenanjung dah cukup dengan Sudan. Iyakah? I don't know. Saya rasa dalam semua sekali lah. Nanti hamba kira sendiri lah benda tu. Jadi, uh, bila konflik ni sangat complicated, dia susah nak dihentikan. Perlu ada satu badan untuk uh, buat perbincangan. Gencatan senjata, gencatan senjata apa. Dia pun dah bincang hari tu 2023 kenyataan senjata tak jadi pun. Jadi eh, apa ni kerajaan apa pusat kata RSF ni besar kepala berapa kali buat kenyataan senjata dia pun langgar je. Ya. Dia pun ni lebih kurang tu lah. Lebih kurang tu lah hak belas lebih kurang tu lah style dia pun. Uh, dia dah, dia dah uh, uh, besar kepala. Jadi dia tak takut lah. Itu eh, kita cerita tentang bunuh-bunuh eh. Kita tak cerita tentang uh, dari sudut kemanusiaan lagi lah. Eh. Macam-macam berlaku di situ eh yang lebih menyedihkan. Jadi uh, berdoa lah kita. Uh, berdoa lah kita kepada mereka. Jadi uh, ada yang saya terbaca tentang mereka kata, Eh, sudah dah berlaku perang tu. Tak tak nak pergi tolong ke? Aduh, <laughs> orang Malaysia ni banyak-banyak yang bangang sebenarnya. Dan dia orang tak faham. Tapi dia orang nak bercakap. Dia nak dia nak sinis dengan orang-orang pejuang hari tu yang flotila apa semua tu. Ha, jadi dia nak sinis dengan Sudan pula cakap Sudan tak mau pergi tolong ke. Sebanyak so, banyak yang mati tu. Kan? Padahal dia bodoh, dia tak faham. Ha, dia cakap konflik. Kalau kata boleh bergerak untuk bagi bantuan kepada RSF Sudan tu, kita akan buat orang kata apa? Satu perhimpunan besar lah kepada yang sini-sini sini. Hantar pi naik kapal terbang, turun kat sana. Tengok, mereka boleh buat apa kat situ. <laughs> Oh, dia cakap silap, silap kena shoot lah kepala dengan RSF. Depo-depo ni. Dia cakap bila kita bodoh kita kita cuma pandai siniskan orang lain. Kita kita tak tak faham langsung. Dia macam mana kita, kita Orang yang tak faham tapi nak bercakap. Dia nampak macam seolah-olah dia pandai. Tapi bila orang pandai tengok dia, kita tahu dia bodoh. Yang sedihnya orang pandai tu tak mau sebut kata dia bodoh. Saya sebut. Eh <laughs> uh, uh, itu kisah di Sudan eh kisah di Sudan yang kita tak nampak satu jalan kedamaian eh jadi cuba kita kesalkan tentang uh, kepentingan uh, uh, geopolitik di Sudan kepada UAE jika dia orang dapat uh, kawal wilayah Sudan dia dapat menguasai uh, wilayah Sudan tu so kita tahu kita boleh kata dia orang ni negara yang merdeka jauh sekali ya. kalau ada kerajaan pusat tak boleh buat apa dengan apa ni berontak kita boleh cerita pasal Lahad Datu Lahad Datu dapat counter tak dapat settle tak settle Ah, uh, yang ni tak settle settle Ah, uh, macam mana Ah, uh, contoh begitu lah. kita Tuhan bagi ujian sikit kan Lepas tu kerajaan buat sesuatu, Alhamdulillah settle dapat terkawal sampai keluar movie pun semua lah ada tu Alhamdulillah settle. Tapi dekat Sudan ni tak berhenti. Kerajaan tak boleh buat apa. Maksudnya tak ada kekuatan. Mungkin kerajaan pusat Sudan sendiri pun pening tak tahu nak buat apa. Macam mana kita nak buat? Nak minta tolong siapa? Yang terbaru saya dengar dia pun minta tolong China. Dia pun nak minta tolong China untuk masuk campur dalam urusan RSF ni. Sebab dia pun besar kepala sangat. Tapi tak tahulah Oh, uh, ini jalan-jalan cerita Tuhan susunkan, kita cuma boleh tengok dan tonton dan berdoa. Amal yang mana yang kita boleh bantu, kita bantu. Tapi tak bolehlah bantu macam flotila tu. Nak bantu apa sebab tak ada ruang pun. Tak ada ruang kejahatan senjata, kejahatan senjata yang dia Nak masuk bantu macam Hmm. Dia seperti haiwan yang liar. Uh, tak boleh nak berbincang. Saya tak sangka macam mana boleh Arab Sudan ni ada satu sifat yang kita boleh kata hmm, dia lebih teruk daripada pangai Israel tu. Israel dia nak wilayah. Mereka ni hantu pada reta tanah. Reta pada uh, ni kan. Mah-mah -mah semua dalam tu. Nak kawal wilayah tu. Harta lah. Sudut harta lah. Masalahnya yang buat kerja tu orang tempatan. Orang etnik etnik Sudan tu kulit hitam Oh, yang tu kena buat kerja. Bukan Arab Sudan dia pergi korek-korek tu. Hmm, Arab Sudan jadi kepala je. Kontrol dia pun. Kan? <laughs> uh, jadi, uh, itulah kisah di Sudan. Eh. Kalau buat uh, siapa-siapa kawan-kawan yang tak apa-apa faham tentang Cerita Sudan ni, saya cuma bagi versi yang uh, ringan saja. Versi Sudan yang ringan saja di sini. Supaya kita faham. Di mana di depan saya ni, Aa, negara Sudan, Khartoum tu pusat dan di kawasan Al-Fashir tu, Al-Fashir tu kawasan Mah tu. Dia bodoh korek tu. Jadi depa laluan ah oh, ada Libya apa dah belakang ni Libya ni. Chat ni. Depa sumber-sumber senjata semua ambil kat sini ni. Chat. Sumber senjata RSF ni Libya. Depa deal lah, depa deal lah. Ah uh, depa deal lah. Tak tahulah masuk ke mana kan. Hmm, dari lagi pun tanah ni pun besar eh. macam-macam orang ni pun boleh jumpa untuk dapatkan bekalan senjata untuk jadi uh, dapat apa ni kuasa untuk mengawal hmm, mengawal wilayah. Jadi itulah cerita Sudan dan yang menjadi yang menanggung seksanya adalah orang-orang yang lemah, orang yang lemah. Seperti rakyat tempatan tak boleh buat apa. Uh, nak buat apa nak tembak. Nak buat apa nak tembak. Uh, tembak pakai apa ambil batu baling kat depa. Uh, mm tak boleh lah tak boleh buat apa, apa maksudnya kalau kita baling batu dia balas dengan peluru lah. dia tak heran pun jadi jadi ah ha, berebut tempat uh, kawasan tanah subur betul banyaklah banyaklah poin-poin ah uh, uh, apa kata apa uh, sumber perebutan ha, perebutan di mana perebutan tanah subur perebutan apa ni hasil-hasil apa ni Asasi dalam tanah mah dan sampailah menguasai wilayah. Jadi tak dapat nak dikawal. Luar kawalan. Ha, luar kawalan. Jadi berlakulah sampai sekarang. Jadi kalau siapa-siapa yang sinis tu yang kata pejuang flotila semua tu kan, kita minta buat a uh, lebih kurang dalam 40 atau 50 biji kapal masukkan geng-geng ni masuk dalam kapal itu hantar tepi laut merah. Lalu dekat kerajaan pusat insyaAllah Kerajaan pusat bawa elok-elok kartum tu buat masuk lalu Han tak pergi ke Al-Fashir. Ha, tengok macam mana mereka nak handle. Tak cakap. Tapi hajak ada siap-siap. Uh, cakap elok-elok. Cakap kami main sini nak bagi makanan dekat orang tempatan. Mereka ni lapar. Ha, uh, itu. ha, uh, itulah yang paling paling terbaik. Lah. Nak uh, cubalah. 50 biji kapai. Satu kapai tu boleh muatlah 10 orang. 5-10 kali 5. Tak ramai yang boleh pergi. <laughs> tak ramai yang boleh pergi. Ya. Uh, itulah, sikit sebanyak. Ha, uh, tak ada apa-apa lah kot. Jadi kita tengoklah uh, siapa yang akan menyelesaikan masalah di Sudan ni. Jadi kita kena faham eh, apabila sesuatu perkara itu berlaku di sebuah kawasan itu bukan uh, tak ada apa-apa sebab. Tuhan akan izinkan perkara itu berlaku. Mesti ada sebab. Mesti ada sebab dia. Uh, jadi kita sebagai orang Islam yang kita tahu yang terkesannya kepada orang Islam tu sendiri, kita paling-paling kecil paling ringan adalah berdoa kepada Depa kalau tak boleh bagi bantuan. Itulah sikit sebanyak. Hmm. Hmm, jadi kalau negara barat adakah terlibat dengan konflik Sudan ni? Sebabnya Depa pun nak monopoli kawasan Sudan ni. Itu bila kuasa eh, bila kuasa dah menguasai satu wilayah, masing-masing nak masuk tangan, nak masuk nak masuk bendera kat dalam tu. Ah uh, ni kalau hang ni aku bagi hang ni, kalau hang ni nanti besok ah uh, ni kita sama-sama. Ni kalau hang dah ni ni nanti besok kita sama-sama. <tuh, tuh, tuh>, dia macam style <tuh>. tu style macam tu. Ah itulah sikit sebanyak guys. Sekian wabillahi taufiq Wadayah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.